Okay guys, selamat pagi, assalamualaikum. So hari ni aku pergi spot sebarau dengan harapan boleh strike. So harap-harap adalah sekor menjadilah. Memang tak nampak, dan tak nampak gaya nak strike ni setelah 2 hari kumpau. So harap-harap hari ni ada strike. Aku pun bawa light ni sini, bukan bawa light lagi. Memang betul-betul finish ni. Setup. Jom kita try. GoPro stop recording. GoPro stop recording. Sambaran tu. Jom. Kok apa tu? Dapat strike. Oh. Okey. Okay guys, strike yang pertama. Oh. Strike yang sebenarnya sebarau curut ni. Sebarau curut. Strike lagi. Oh. Strike yang kedua nampak ya. Oh. Sebarau yang kedua. Okay guys, sebarau yang kedua kecil sikit daripada yang tadi. Spot ni kira okey lah, masih ada lagi saiz-saiz sebarau yang ni. Tempat lain dah tak ada dah. Kena jatuh ke sini kot. Okay guys, sebarau yang kedua.
Oh, strike. Oh. Okey, strike yang ketiga. Okey guys, strike sebarau yang ketiga. Sebarau yang ketiga guys.